front end of the 12. Utamakan empat. Memperkasa agenda Bumi Putra. Perlu saya tegaskan bahawa pemerkasaan Bumi Putra adalah agenda nasional. Dan ini tentunya merangkumi pembangunan masyarakat Bumi Putra di Sabah dan Sarawak. Sebanyak RM150 juta ringgit disalurkan kepada Teraju untuk pelaksanaan program, pelbagai program termasuk skim usahawan permulaan Bumi Putra dan program syarikat Bumi Putra berprestasi tinggi. RM150 juta ringgit diperuntukkan kepada Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putra untuk melaksanakan program peneraju tunas, peneraju profesional serta peneraju skill dan iltizam. Manakala kepada MARA pula diperuntukkan RM3.7 bilion ringgit termasuk menaja pengajian 72,000 pelajar Bumi Putra di peringkat pendidikan tinggi. Bagi memantapkan pemilikan equity serta memperhebat keusahawanan dan perniagaan Bumi Putra, peruntukan akan diberikan seperti berikut. Pertama, RM400 juta ringgit kepada Dana Equity Nasional Berhad atau EQNAS. Kedua, RM250 juta ringgit kepada Perbadanan Usahawan Nasional Berhad. Ketiga, RM150 juta ringgit kepada Pelaburan Hartanah Berhad dan keempat, RM100 juta ringgit sebagai pinjaman pada UDA Holdings untuk tujuan pembangunan Kampung Baru Kuala Lumpur.